Okey, untuk hari ini kita sambung dengan faktor yang mempengaruhi tindakan enzim. Maksudnya perkara yang boleh mengacau ataupun memberi kesan pada tindakan enzim, kerja-kerja enzim. So yang pertama adalah suhu. Okey, apa itu suhu? Suhu tu berkaitan dengan betapa panasnya atau sejuknya keadaan sekeliling ataupun sesuatu bahan. Kemudian yang kedua, faktor yang kedua adalah kepekatan substrate. Saya ada lukiskan bentuk oval tu adalah sel, okey. Dan bentuk tiga segi tu adalah substrate, okey. Kepekatan substrate. Apa jadi kalau substrate terlalu banyak dalam sel sedangkan enzim yang warna hijau tu cuma ada satu ataupun sedikit. Kemudian faktor yang ketiga adalah kepekatan enzim pula. Ha, apa jadi pula kalau enzim banyak dalam satu sel tu? Okay. Yang keempat adalah pH. pH ni adalah yang ni lah skala dia. Kalau orang kata pH 6. Okay. pH 6 adalah masih dalam keadaan acidic. Sebab neutral adalah dekat 7. Awak tengok. Kosong sampai 6 adalah keadaan berasidik dan 7 keadaan neutral dan 8 hingga ke 14 adalah keadaan alkali. Contoh macam okey, apa yang awak selalu makan? Lemon. Tengok lemon. Lemon tu asid. Dia punya pH adalah 2. Kalau orang tanya apa pH untuk lemon? 2. Oh, bermakna dia asid. Macam itulah biasa orang gunakan istilah pH. Okay, next. Jom kita belajar dengan lebih dalam 4 faktor ni. Okay, suhu. Okey, baca yang pertama eh. Pada suhu yang rendah, kadar tidak balas enzim adalah rendah. Okey, maksudnya okey, bila suhu tu rendah, okey, tadi saya ada bagi gambaran suhu macam mana kan? Bila kita ukur suhu tu rendah, bermakna kadar tidak balas enzim ataupun kerja enzim pun rendah. Namun, apabila suhu semakin meningkat, okey, kalau keadaan tu panas, pelanggaran antara molekul substrate dan enzim berlaku lebih kerap. Oleh itu, semakin banyak kompleks enzim substrate terbentuk, maka kadar tidak balas enzim meningkat. Jadi saya dah buatkan simple kat sini. Okay. Suhu, okay, arrow ke bawah tu makna bila suhu rendah lah eh. Bila suhu rendah, yang biru, kadar tidak balas enzim pun rendah. Okay, yang hijau pula. Bila suhu tinggi, tengok arrow di kat atas kan. Kadar tidak balas enzim pun tinggi. Okay. So, saya dah mudahkan dekat situ. Kemudian, ini adalah graf ataupun carta yang perlu awak tahu kalau dia bagi soalan dalam paper. Okay, dia kata kat situ. Okay. Kadar tidak balas enzim. Okay, cuba awak tengok. Pada suhu optimum 37 Celsius, aktiviti enzim adalah pada kadar maksimum. Maksudnya itulah suhu yang sesuai, yang paling sesuai untuk enzim buat kerja. Sampaikan dia boleh buat pada kadar maksimum. Okey. Kemudian pada suhu rendah, kini before capai 37 Celsius, okey, contohnya dia yang dia tunjuk dekat situ. 20 kan. Pada suhu rendah bawah 40 Celsius, peningkatan sebanyak 10 Celsius akan menggandakan kadar tidak balas. Okey, maksudnya setiap suhu tu bila naik 10 Celsius, dia akan gandakan tidak balas. Kalau naik lagi suhu, banyak lagi kadar tidak balas. Tapi apa jadi bila terlalu tinggi? Dia kata pada suhu tinggi, kadar tindak balas enzim berkurang sehingga 60% apabila tindak balas berhenti kerana enzim telah ternyah hasil. Yalah, sebab bila terlalu panas, okey. Bila suhu terlalu tinggi, dekat 50 sampai lah kat 60, enzim tu pecah. Okey. Dia punya molekul-molekul protein tu terus pecah. Jadi itulah dia ceritakan kesan
suhu terhadap aktiviti enzim. Bila terlalu rendah, dia lemah pula. Bila dekat 37, itu the best. Tapi bila terlalu tinggi, dia pecah pula. Dia ternyah asli. Okey, sekat sini cakap lah, pada suhu tinggi lebih daripada 40%, dia 40 celsius, enzim akan ternyah asli. Okey, faktor yang kedua adalah pH. Tadi saya dah bagi gambaran. Okey, carta ataupun skala pH daripada 1 hingga ke berapa tadi? Kalau 1 hingga ke 6, keadaan berasid. Kalau dekat 7, keadaan neutral. Kalau 8 hingga ke atas, keadaan beralkali. Jadi enzim ni bila dalam keadaan berasid, dia jadi apa? Kalau keadaan natural, dia okey ke? Kalau dia keadaan berakali, jadi lain-lain enzim, dia nakkan lain-lain pH. Okey, jadi kita baca yang pertama. Aktiviti enzim dipengaruhi oleh keasidan atau kealkalian medium tindak balas. Okey, nombor dua. Semua enzim bertindak dengan paling berkesan pada pH optimum. Dia cakap enzim ni, dia ni paling berkesan, paling bagus dibuat kerja, dia boleh buat kerja pada pH optimum. Maksudnya pH yang paling sesuai untuk dia. Kebanyakan enzim berfungsi paling cekap pada pH 6 hingga 8. Cuba bayangkan balik skala yang tadi saya bagi. 6 hingga 8 tu dekat mana? Dekat kawasan berasid ke, neutral ke, ataupun beralkali? Contohnya, enzim amylase ILEO berfungsi pada pH 6.8. Okey, ILEO kita ni, dalam ILEO kita ni pun ada enzim. Nama dia enzim amylase. Dia berfungsi ataupun pH optimum untuk enzim amylase adalah pada pH 6.8. Jadi, nombor 3. Tapi, terdapat pengecualian untuk enzim pepsin di dalam perut. Tadi untuk amylase dekat ILEO, sekarang ni yang pepsin dekat perut bertindak pada pH optimum dalam 1.5 hingga 2.5. Dan enzim trypsin dalam duodenum, okay, dalam perut kita juga, duodenum ni dekat dengan usus kita, hanya bertindak baik dalam keadaan beralkali. Dia ni nak beralkali pula. Tadi yang pepsin nak keadaan berasid. Macam mana tahu dia berasid ke berakali? Tu 1.5 hingga 2.5 kan dalam keadaan berasid. Okey. Kemudian mana tahu yang trypsin ni dekat kawasan berakali? Sebab dia kata pH sekitar 8.5. Jadi kena sentiasa rujuk skala pH untuk nak tahu dia berasid ke berakali ke. Okey. Ini duodenum. Okay. Duodenum tu bercantum lah antara perut dengan usus kita. Okay. Yang keempat, apabila ada perubahan nilai pH, okay, maksudnya baik-baik pH optimum untuk enzim adalah 1.5 hingga 2.5, tiba-tiba ada perubahan pH, okay, tadi tengah buat kerja, tiba-tiba ada datang perubahan pH, ia akan mengubah cas ion H+ di tapak aktif enzim dan di permukaan substrat. Okey. Tengok ni. Dekat enzim ni, sebelum substrat ni masuk, kan ada tapak dia kan untuk substrat tu parking. Jadi dekat dia tempat parking dia tu ada cas ion. Jadi bila pH tu berubah, cas ion dekat tapak enzim tu akan berubah. Jadi menyebabkan kompleks enzim substrat tidak dapat dibentuk. Jadi benda ni, kompleks enzim substrat ni tak dapat dibentuk kalau enzim ni tak dapat pH optimum. Tetapi apabila pH persekitaran kembali ke tahap optimum, cas dipulihkan dan enzim kembali berfungsi seperti normal. Okey, bila tiba-tiba pH tu dah kembali normal, okey, enzim ni dah dapat balik pH dia, pH optimum, jadi dia pun boleh berfungsi balik. Semudah itu je. Okay. Yang kelima, perubahan nilai pH yang ekstrim akan memutuskan ikatan kimia structure dan mengubah tapak aktif enzim. Enzim ternyah asli. Okay. Bila ada perubahan nilai pH yang terlalu tinggi, ekstrim tu macam terlalu tinggi, okay, akan memutuskan ikatan kimia structure. Maksudnya bila enzim tu
contohlah enzim, enzim apa kita nak bagi. Contoh kita bagi enzim amylase, dia paling cekap dekat pH 6 hingga 8. Okay. Tapi apabila ada perubahan nilai pH yang ekstrim, maksudnya terlalu jauh pH tu pergi, pergi dekat dekat LEO tu dia pergi pH 1 pula. Jadi apa jadi dekat enzim tu? Dia enzim akan ternyah asli. Daripada dia berbentuk bergulung-gulung macam ni, dia jadi pecah. Macam ni lah gambaran dia. Enzim punya protein. Okay. Next, faktor yang ketiga. Kesan kepekatan substrate. Okay. Apa jadi kalau substrate ni terlalu banyak ke, terlalu sikit? Apa jadi dekat enzim ataupun tindak balas? Okay, yang nombor satu. Apabila kepekatan substrate semakin meningkat, kadar tindak balas enzim meningkat kerana terdapat lebih banyak perlanggaran antara molekul substrate dan molekul enzim. Faham tak kat sini? Maksudnya, ini contohlah saya bagi. Okay, bayangkan yang dalam oval ni adalah sel. Okay, bila terlalu banyak substrate adalah yang bentuk tiga segi. Okay, jadi diorang ni berlanggar dalam sel. Sebab terlalu banyak, terlalu penuh, sempit, so dia berlanggar. Jadi bila diorang berlanggar ni, asyik nak tercantum je substrate ni dengan enzim. Jadi lebih banyaklah kadar tindak balas enzim. Tengok ni, saya dah buatkan. Bila kepekatan substrate meningkat, okay, arrow ke atas maksud meningkat, okay, kadar tindak balas enzim pun meningkat. Okay. Sebab apa? Sebab enzim ni dia tak perlu banyak pun. Dia perlu dalam kuantiti yang kecil kan. Bila substrate ni banyak datang, dia okey je. So tindak balas enzim pun meningkat. Dia boleh banyak buat kerja. Okay. Tapi namun begitu, pada kepekatan substrate yang tertentu, kadar tindak balas adalah pada tahap maksimum. Tapi dia pun ada juga tahap hard dia tu. Dia rasa macam, oh dah cukup. Aku dah tak boleh buat kerja dah. Enzim kata terlalu banyak sangat substrate, semput dia. Okay. Inilah yang digambarkan dengan graf ni. Okay. Bila kepekatan substrate semakin meningkat, okay, ke kanan, tindak balas enzim dah capai nilai pengehat. Dah capai tahap maksimum. Jadi kat sini sebab apa? Sebab enzim adalah terhad. Semua tapak aktif telah dipenuhi dengan oleh substrate. Okey. Kepekatan enzim adalah faktor pengehat. Maksudnya kuantiti enzim tu membuatkan faktor pengehat yang buat kadar tindak balas enzim ni tak dapat nak meningkat. Sebabkan enzim ni tadilah. Awak faham tak? Maksudnya bila enzim ni okey. Okey, dia okey terima banyak substrate. Sebab enzim ni dia boleh, memang boleh digunapakai selepas dia tukar substrate pada produk. Tapi bila terlalu banyak, okey, dia bila dia reach tahap maksimum, enzim ni dah jadi faktor pengehat. Dia dah jadi dia yang menghadkan kadar tindak balas tu sebab dia dah capai tahap maksimum. Okey. Jadi yang terakhir adalah kesan kepekatan enzim. Okey, kata apa? Apabila kepekatan enzim ditambah, kadar tindak balas enzim akan meningkat kerana kehadiran lebih banyak tapak aktif yang tersedia untuk tindakan pemangkinan. Okey. Jadi dia kata bila kita tambah enzim ni, kadar tindak balas enzim pun akan meningkat. Tak ada masalah. Okay. Tambahlah enzim, okay. Macam saya dah buatkan pendek kat sini. Bila kepekatan enzim meningkat, okay, arrow ke atas, kadar tindak balas enzim pun meningkat. Okay, apa lagi dia cerita kat sini? Sekiranya kepekatan enzim digandakan dalam satu tindak balas, okay, maksudnya dalam satu sel tu biasanya ada 10 enzim, tapi awak gandakan jadi 20 enzim, jumlah substrate pun akan berganda juga. Dia cakap apa? Jumlah substrate yang ditukar kepada produk juga digandakan dengan syarat
bekalan substrat adalah berlebihan. Maksudnya kat sini, bila kepekatan enzim tu awak tambah dua kali ganda, jumlah produk pun akan dua kali ganda. Macam awak lah buat donat, biasa awak guna satu satu plastik tepung je. Tapi lusa tu awak rasa macam nak guna dua plastik tepung lah. Jadi sebelum tu guna satu plastik tepung dapat donat 10 je. Tapi bila guna dua plastik tepung dapat donat ataupun produk, okay, dalam istilah enzim, dapat 20, dua kali ganda kan. Tapi untuk enzim dia kata boleh berganda janji substrate tu berlebihan. Okay. Yang ketiga, substrate menjadi faktor pengehat pada tahap maksimum. Samalah macam tadi, kalau dalam kepekatan enzim, enzim menjadi faktor pengehat. Kalau dalam kepekatan, dalam kepekatan substrate sebelum tadi, enzim menjadi faktor pengehat. Tapi kalau dalam kesan kepekatan enzim, substrate menjadi faktor pengehat pada tahap maksimum. Kadar tindak balas hanya dapat ditingkatkan dengan penambahan substrate. Okay. Awak kena pandai bezakan sedikit antara kesan kepekatan enzim dengan kesan kepekatan substrate. Okay. Dua-dua bila dah capai tahap maksimum, kadar tindak balas dia dah jadi slow. Tapi untuk kepekatan enzim, dia okay je janji substrate berlebihan. Kalau kesan kepekatan substrate, okay, boleh buat kerja, okay, tindak balas tu ada bila substrate banyak, tapi bila dah capai tahap maksimum, enzim pun kena banyak sama, dia lebih kurang juga. Okay, itu saja. Dan kita sambung aplikasi enzim dalam kehidupan harian. Okey, dalam kehidupan harian, enzim digunakan di rumah. Sedar tak sedar ada enzim yang kita gunakan kat rumah. Okey, yang pertama, dalam serbuk pencuci. Dalam awak punya sabun basuh baju tu untuk menanggalkan kotoran daripada pakaian. Kalau tak macam mana lah, siapa pula nak angkut kotoran dekat awak punya baju tu? Enzim lah yang buat kerja dia. Yang kedua, untuk melembutkan daging. Awak rebus daging tu. Siapa yang melembutkan daging tu? Maksud saya, siapa yang menolong untuk melembutkan daging tu? Enzim juga. So, jadi awak kena hafal a few, okay, sikit lah nama enzim dan apa dia buat. Okay, contohnya lactase. Dalam susu bebas laktosa rupanya enzim lactase ni. Enzim pencernaan. Oh, digunakan dalam bidang perubatan. Macam awak lah, kalau awak sakit perut, awak makan ubat cerit berit ke apa kan, kan dah okey. Sebab enzim, kita letak, diorang letak enzim dalam ubat tu. Jadi, baik-baik enzim dalam badan awak tu slow, tak buat kerja. Dia jadi, bila enzim daripada ubat tu masuk, dia jadi, dia elokkan balik dalam badan awak tu. Oh, kemudian, trypsin, mengeluarkan bulu daripada kulit haiwan untuk produk kulit. Pektinase dan selulase dalam penghasilan jus.